Sekarang ni kalau maaf saya cakap, sekarang ni tengok banyak kartun Malaysia dia dah macam ke arah anime. Is it true? I don't know lah, itu yang aku nampak lah. But yeah, as long as it's good, it's good lah. Okay je, tak ada macam lah pun. Tapi somehow I feel that it will be so much better lah kalau kita boleh naikkan semula style kartun Malaysia kita dulu, like Santorian. Faham tak? Kartun animasi yang membawa sedikit sebanyak lah bahasa muda dia reflects kita punya Malaysian punya culture, dan I think it will be so much better that way. Lagi mata dadadad. Dan aku dah tak tahu lah nak lukis mata macam ni. Esa aku lukis mata macam ni je.